Halo guys, di video kali ini saya ingin berkongsi pengalaman saya mendaki Gunung Kinabalu, dan ini antara video-video yang sempat saya ambil untuk kongsikan kepada Anda semua. Dan kepada Anda yang belum pernah mendaki Gunung Kinabalu, ini antara video-video dan cabaran-cabaran semasa kita mendaki Gunung Kinabalu lah. Ini salah satu video saya ambil di puncak, sementara kita menanti sunrise pada jam 6 lebih macam itulah. Oke guys, di sini bermulanya pendakian. Pertama sekali kumpulan kami berkumpul untuk bacaan doa agar dijauhi dari segala apa yang tidak diingini lah. Dan ini antara taklimat pertama yang diberikan oleh guide kami untuk memberitahu tentang aspek-aspek keselamatan dan juga apa yang perlu dilakukan semasa mendaki lah. Jom saksikan. Oke, kami perkenalkan kamunya mountain guide dulu. Kami 5 orang guide, tapi 1 orang ketinggalan di sana. Nanti diambil inilah. Sekarang ada 4 orang. Nama saya sendiri Subri, boleh panggil Boy. Saya Magret. Ya. Sabarinus panggil Sabah. Nama negeri kan? Sini Sigul. Oke, ingat kan guide masing-masing. Oke, kita berada di tim Pohon Skate sekarang. Yang ketinggian 2.866 dan dari tim Pohon ke rata-rata ada 6 tim. Mungkin siap perjalanan briefing. Ya, perjalanan kita ini ada pondok dan tong sampah dan air dan toilet semua ada. Air dia boleh minum tapi sudah dirawat lah. Siapa-siapa yang tidak minum begitu. Mungkin dalam perjalanan ini tidak boleh buang sampah merata-rata. Merata-rata. Jadi dalam pondok sampai pondok ini tidak boleh lama, betul lah. Dalam 2 menit atau 3 menit paling lama. Setiap pondok. Iya, setiap pondok. Kalau lama kita akan frame. Siapa yang sudah pernah naik? Katakan dulu. Oke, selesai taklimat daripada guide kami. Semua peserta nampaknya sudah excited termasuk saya, dan tidak sabar lagi untuk mendaki. Pada waktu ini mungkin sudah jam 9 pagi. Sekejap lagi pintu gate di Timpon akan dibuka dan kami memulakan pendakian lah. Oke, pada pagi ini cuaca sangat bagus, tidak berkabus dan tidak berangin, cuma ada sejuk sedikit. Oke, pintu gate pun sudah dibuka dan ini peserta-peserta yang mendahului pendakian. Dan sebelum mendaki ada yang selfie, gambar, dan oke, ini adalah trek kilometer 0.2 selepas air terjun, dan laluan masih belum mencabar. Semua peserta masih steady, masih kuat, masih bertenaga, dan semua masih steady. Dan ini antara pote yang mengangkat berang ke laban rata. Size dan berat memang berat, dan kita teruskan pendakian. Oke, ini adalah laluan pertama kita semasa mendaki Gunung Kinabalu. Laluan bertangga yang cukup mencabar, curam, dan kalau cuaca selepas hujan ada licin sedikit dan kena berhati-hati. Ada tempat pegang, dan ini pun salah satu laluan yang sangat mencabar. sila
sentiasa tengok di hadapan lah macam-macam. Oke, ini pondok pertama, pondok rehat pertama, pondok Kandis. Ini sudah nampak gelagat sang tupai menerima para pendaki, kunjungan para pendaki. Dan tupai ini sangat jinak, dia minta makanan dari para pendaki. Oke, ini pemandangan pertama, sungguh cantik. Nampak jelas puncak Gunung Kinabalu tanpa awan, pagi sungguh jelas. Ini antara aksi-aksi tupai yang ada di setiap pondok rehat. Tengok dia makan roti. Oke, ini kami sudah pun sampai di layang-layang antara perhentian kilometer 5.0 kalau tidak silap. Di sini sudah nampak tim kami dan saya sendiri pun sudah penat. Oke, sedikit perkongsian daripada saya ataupun kepada Anda yang belum mendaki dan berhasrat untuk mendaki Gunung Kinabalu. Terus sekali paling penting semasa kita mendaki ini adalah air dan juga makanan ringan macam coklat, biskuit, roti. Ini untuk mengembalikan tenaga kita yang kita guna semasa mendaki lah. Contoh macam kawan ini di tengah makan refill tenaga. Makanan pun kalau kita makan sedikit saja, tidak payah banyak, sebab kalau makan terlampau banyak pun kita tidak selesa juga untuk mendaki. So kalau boleh makan sedikit dan minum air dan sentiasa bersemangat. Ini antara laluan yang cukup mencabar. Dia punya laluan berbatu dan sangat berbahaya lah. Jadi melalui jalan ini kita kena berhati-hati, tengok langkah, tengok di hadapan, tengok yang mana kita mau pijak, karena tersilap langkah boleh terseliu ataupun terjatuh. Ini kita akan melalui tangga. Ini kalau tangga ada tempat pegang, dia boleh pegang slow and steady lah orang bilang. Lepas itu sambil kita mendaki kita tengok pemandangan. Ini antara tempat yang menarik. Ini dia punya bunga-bunga, bunga, dia punya pokok, sungguh cantik lah. Yang kita sini kita boleh tengok bekas-bekas runtuhan. Ini yang runtuhan yang berlaku pada tahun 2015 kalau tidak silap. Ini dia punya pokok-pokok pun sungguh cantik, tiada di tempat lain. Hanya di sini kita boleh tengok pokok nih, dia macam pokok yang kita lukis-lukis. Dia punya bentuk pendek-pendek, pokok renek dan sungguh cantik. Dia punya bunga semua untuk pengetahuan pendaki juga, mengambil atau memetik atau merosakkan sebarang tumbuhan di gunung ini adalah dilarang sama sekali, kecuali mengambil gambar. Sebab tumbuhan ini sudah tumbuh sudah beratus dan beribu tahun dan dia dijaga oleh teman-teman Sabah lah. Kalau kita makan pun kita punya sampah, harap jangan buang merata tempat karena boleh mencemarkan persekitaran dan juga mencemarkan pemandangan. Ini antara foto-foto yang guys. Tetap slow and steady. Ini antara pemandangan di kilometer 5 poin lebih lah macam tu. Saya pun kurang ingat sudah. Tapi dia punya laluan sini cukup mencabar, tetapi dia punya pemandangan sungguh cantik. Antara dia punya pemandangan laluan. Ini pendaki yang semalam dorang sudah mau turun, sudah mau balik. Kami baru mau mendaki. So ini kami pun pelan-pelan lah
pelan-pelan jalan. Ini kawan seorang di hadapan pun tengah ambil gambar, sebab di laluan ini memang dia punya pemandangan sungguh cantik. Kita boleh tengok dia punya pemandangan sekitar dia nih memang cantik. Dia punya gunung, puncak gitu, lepas itu dia punya tumbuhan, dia punya bunga-bunga, dia punya struktur tanah, memang sungguh cantik. Dan ini antara laluan-laluan dia lah, semakin mencabar dan terus mencabar, tetapi perjalanan tetap diteruskan dengan semangat yang ada, dengan kudrat yang ada, dengan tenaga yang ada, tetap slow and steady. Tengok nih, kawan-kawan tengah mendaki, tengok dia punya laluan, tengok dia punya kayu, sungguh cantik. Ini dia punya laluan pun sungguh sukar, dan juga berbahaya lah kalau tidak tengok langkah, boleh terjatuh ataupun terselio. Ini dia punya laluan berbatu, dan kalau hujan mungkin air mengalir ataupun licin, tapi nasib baik kami masa kami mendaki ini cuaca cukup oke. Ini antara pemandangan apabila sudah sampai di Laban Rata ataupun Panalaban. Ini kami sudah sampai lah nih masa nih. Kita boleh tengok sudah cuaca dia cukup bagus, tapi masa ini sudah mau petang, jadi dia punya cuaca pun semakin sejuk. Sekarang ambil gambar di sini, lepas tu pergi check in, kita akan pergi di penginapan lah. Dan untuk pengetahuan semua, bila kita sampai sini, makanan disediakan pada jam 4 petang. Ini antara tempat tidur yang terdapat di Panalaban. Ini tempat makan. Ini masa ini kami makan petang jam 4, lebih kurang jam 4 petang macam itulah. Minum sungguh sedap. Kita boleh makan seberapa banyak yang boleh kita makan lah, sebab masa ini kita makan, and then kita berehat, tunggu kita boleh tengok nih, kita boleh tengok sunset. Sudah lepas berehat, jam 2 pagi selepas sarapan kita akan memulakan pendakian, dan kedua kita dengar kalimat dari guide. Kak, kenapa pula? Sejuk. Oh iyalah, biasalah itu kalau begitu. Oke. Oke, perjalanan kita hari ini ada 2.9 limiter. Dari sini pergi saya ada 1.1 limiter dan pik 2. Dengar ya? Sini. Ya, slow and steady. Oke guys, ini antara pendakian di waktu pagi, dan masa ini jam 2:30 pagi, dan kami sudah memulakan pendakian. Untuk pendakian di waktu malam ini kita kena fokus dan kena tengok di hadapan, tengok jalan, tengok tempat pijak, sebab laluan ini sangat mencabar, sangat curam, dan kalau boleh kena tengok laluan, jangan sampai Anda terpisah dari kumpulan ataupun guide, karena di kiri kanan ini sangat-sangat curam. Jika Anda terpisah dari pada kumpulan ataupun guide adalah sangat berbahaya, karena pada waktu malam ini kita tidak boleh melihat keadaan sekeliling kita, dan itu penting bagi berjalan mengikut arahan dan juga mengikut guide di hadapan, dan juga tengok tali ataupun pegang tali semasa mendaki lah. Masa ini cuaca dia sangat sejuk, semakin dekat di puncak semakin sejuk.
Ini gambar-gambar di puncak lah, kami sudah sampai di puncak. Ini di betul-betul low peak kita boleh tengok di pemandangan dia. Tengok hari pun masa ini sudah jam 6 lebih macam tu lah, 6:30. So masa ini semua orang hilang penat apa semua, ambil gambar, mengabadikan kenangan di puncak Gunung Kinabalu. So macam ni lah keadaan dia di puncak. Ini sekeliling dia, ini sangat-sangat curam. Sebelah apa, low peak ni, sebelah belakang ni kita tidak boleh pergi, tidak boleh pergi. Dan ini sangat curam. Dia tidak boleh, pendaki tidak boleh melintasi tali yang dipasang karena sana dia berbahaya. Dia punya kawasan-kawasan berbahaya, sangat curam. Jadi kami dibagi peluang lebih kurang 10 menit hingga 15 menit macam tu untuk ambil gambar. So di atas ni pun bukan semua orang boleh berkumpul ramai, jadi kita berganti-ganti lah. Kita berganti-ganti untuk ambil gambar. Dan ini gambar Kinabalu. Ini dan dia punya keadaan dan gambar di puncak bila kita sudah sampai di low peak. Keadaan berbatu dan masa ini sangat sejuk lah. Dia punya angin itu sangat sejuk pagi-pagi. Ini antara aksi-aksi yang belum puas ambil gambar semua macam, dan berganti-ganti lah untuk gambar naik. Sebab di atas sini bukan tidak luas. So ini kawasan curam nih, kawasan curam berbahaya. Kita melepasi tali. Kawasan-kawasan curam yang akan menghadap di Kota Belud. Ini dia nih, ini bahagian Kota Belud. Nih kami punya tim pun masih mengambil gambar, masih ambil apa, kenang-kenangan lah, kenangan kita sudah sampai di puncak. Ini antara pemandangan di bawah low peak, ada kolam, dan sini kalau anda sampai sini jangan lupa ambil gambar karena nanti dia punya gambar ini sungguh cantik. Dia berlatarkan apa nama? Ini duit RM1. Ini duit RM1 nih. Biasa orang panggil duit RM1 lah. Ini kawasan dia landai dan berbatu, dan ini kawasan curam. Dan ini kawasan yang ada tali ini laluan dia punya laluan. Ini kawasan ini pun ramai orang ambil gambar sebab dia sungguh cantik. Ini sudah dibawa. Oke, ini kita boleh nampak sudah Pundasang, Ranau, sangat jelas, tidak kabus. Dan masa ini pun kami turun sudah lah dalam jam 7 lebih macam tu. So sampai di sini saja perkongsian saya. Semoga anda yang belum mendaki ada semangat dan selamat mendaki. Oke, jumpa lagi.